Ini selalu kayak gitu, udah ada kue ragu. Ada kenapa aku di gigi ya? Neki. Dia udah dia suka aku dia timur dia mau dia teri ini. Aya, suwa aku dia. Dia mana mau doanya, betul tu tu dia ini kurma nak kanya mui. Buka tu kata. Oke, mau gurir. Iya, yo cakap nak biar mana yo kau dia ni kau mudu. Ni gurau nak ki. Aya. Dia mana suwa kau gurir kanya mau doanya, bani ni junyo sokan dia tu itu. Ajar kau tu ke, gua kau kan ki. Alagi kau bega. Gua kau bega mana alat juga teri. Kau sudah mau doanya ba. Uko ya gato. Da mbraye hinyi na idonyi kimu nitele kita kule we mudu wa nyuba. Ali ni kuta kule tilele bia dena si okule ya ke. Ni dera siwa tilele. Ha wa dere. Hena gurwe. Idero gurwe iyo. Anuwe dete gurwe? Doi nonya mota nugu. Doi nonya mota ngobe. Kana bulika na kire. Da mbra nonya de kule gakurwe. Kanini. Gafuri kanini. Gakoko kanini. Kafata na gadamaki. No se timu tugo mwega kuginya ni gwicambithia. Bonyi da kare kuri gano ra daigwa ngai adeithitie. Ngai nake, okay, Tuta tuta da kare guire. Turati na gio wega na kupe maati na gia manu kuma nene taki. Urare ani na ki. Dia manya aje tika mucere kan nega kimana kamukimo. Ngai, igwa yoyo. Na tuti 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 po to ni taki lega. Siwa aku dia raja raja ni. Wea tu nade dia kau rumah munoi. Kau dia tu ni? Oh iya kau dia tu ni ini. Hanya dia sih dia teri. Dekanya beli fatah tu ke dia dapat temu aku. Tu ke dia kerja idiot. Niko faham mana nasio kiri. Dia kau teri. Dek kaya kau ayah kau sih. Fatah kau kacau kita bermuka ni kerja faham mana idiot. Dia kau siwa aku dia adik dia. Tuhir de tuhir. Teki. Tutup telinga mata dia. Niki ada kiri. Orang dia aku akiwa teri. Tidak ada kuliah muno ini ada te. Tidak ada kuliah muno ini ada te. Ini gadis pada dia tiga tak kiri malu malu juga ada kuliah. Kesokare. Niku ni nara ni. Dia ada tu lemah tuhir tu ni. Ni aku kuli dah iki. Orang dia ti so ni so dia ilo dia aku fakir tak kugura. Nangka tu fakir ni dah teri. Esu aku dia nak kerja. Wah ni dah makir dah mana next time nani? Nego gamu leka. Wira hilir. Wega.